Ahli Parlimen Seri Aman Datuk Masir Kujat mengumumkan keluar daripada Parti Sarawak Bersatu PSB berkuat kuasa serta-merta. Menerusi satu kenyataan hari ini, Masir berkata beliau kini memberikan sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Jelasnya keputusan keluar daripada PSB dibuat selepas mengadakan perbincangan bersama penyokong Akar Umbi di kawasannya serta beberapa faktor lain seperti ketidakstabilan politik negara yang menjejaskan kesejahteraan rakyat. Saya langkah terbaik untuk MARA ialah mendepikan politik buat masa ini agar dapat membantu menstabilkan dan membina semula negara tercinta ini. Perdana Menteri kita sedang melakukan segala yang perlu bagi membantu rakyat Malaysia mengarungi tempoh yang sukar ini dan saya perlu memainkan peranan saya dengan menyokong sepenuhnya kepimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob. Pada Mac 2019, Masir keluar daripada Parti Rakyat Sarawak PRS dan menyertai PSP.